wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tadhkira wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada. والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik, alhamdulillah. Hari ini insya-Allah kita akan masuk kepada ayat ke-10 dan ini merupakan ayat terakhir untuk hafalan ya. Memang targetnya memang 10 kan. Jadi mungkin tak semua yang dah hafal 10, ada yang sangkut-sangkut 7, 8 tak ada masalah. Kan yang penting dah mulakan perjalanan untuk cuba menghafal 10 ayat pertama surah Kahfi. Baik, kita lihat pada ayat ke-10 hari ini dan kalau kita nak faham konteks ayat ke-10 dan itulah dia kalau baca Quran antara kaedah yang penting untuk kita tahu ialah perkara penting kita tahu ialah tentang asbabun nuzul. Sebab-sebab diturunkan sesuatu ayat itu, konteksnya supaya tidak disalah-ertikan, disalah-fahamkan. Ya, sebab kalau kita salah faham, kita ambil maknanya saja. Sebab saya pernah katakan dahulu, bila mana kalau kita baca Quran, cuba kalau kita nak faham Al-Quran tu jangan faham dengan hanya baca. Kena hadir kelas-kelas tafsir. Ya, daripada orang-orang, daripada guru-guru yang mahir dalam bab tafsir. Macam contoh mantan mufti kita kan, Dr. Fatris dan sebagainya. Sebab apa kalau kita tidak menghadiri dan kita baca saja. Sebab kena faham beza antara terjemah dan tafsir. Kadang-kadang kita beli kan terjemahan, terjemah perkataan. Terjemahan tu kadang-kadang tak memberikan, maka seringkali dikatakan terjemah tu tak berikan konteks atau tak berikan asbabun nuzulnya. Dia hanya berikan makna perkataan. Ya, jadi tak tepat. Kadang-kadang kita baca itu makna dia, tapi itu bukan maksud dia. Makna dengan maksud berbeza. Makna ni dari segi bahasa mungkin ini, tapi maksud ayat ini diturunkan bukan itu. Nak tahu maksud dia kena hadir kelas tafsir, kena baca tafsir. Dan tafsir dan terjemah adalah dua perkara yang sangat berbeza. Tafsir lebih merujuk kepada sebab ayat ini diturunkan. Kenapa diturunkan? Dalam keadaan apa diturunkan? Dan hadis-hadis Nabi yang menyokong akan kisah yang diturunkan itu. Atau Nabi menghuraikan kisah tersebut. Kalau sekadar terjemah, it's just a translation. Jadi perbezaan itu ya. Baik, dan kita melihat dalam ini, kita bincangkan pada minggu lepas, pada ayat ke-9 kan dia beritahu tentang kita diperkenalkan kepada sahabat-sahabat sahabat di gua, pemuda-pemuda di gua, Ashabul Kahfi. Kalau bahasanya sahabat gua lah, kan sahabat Ashabul Kahfi, sahabat-sahabat gua, tapi takut nanti jadi sahabat lu gua kan, jadi member-members pula. Jadi baik cakap sahabat-sahabat yang pemuda-pemuda yang ditidurkan di gua. Dan kita difahamkan bahawasanya mereka ini adalah pemuda-pemuda yang mana mereka itu sebanyak berapa orang? Berapa orang bersama boleh jawab? Berapa banyak orang yang dalam gua tu? Siap mengenam, ada 7 orang kan? 7 orang beserta seekor anjing. Kan? Mereka lari ke gua. Kenapa lari ke gua? Sebab hidup pada satu zaman yang mana rajanya ialah raja yang zalim, yang mana kalau mereka tidak menyembah berhala atau menyembah selain daripada berhala tersebut, maka mereka akan dibunuh. Maka mereka lari ke gua. Itulah konteks sebabnya. Maka kalau kita faham itu ayat ke-9, bahawasanya ia menceritakan tentang keajaiban yang berlaku kepada pemuda-pemuda yang melarikan diri ke gua, maka kita akan faham pula ayat ke-10. Sebab ayat 10 adalah rentetan daripada kisahnya sahabat-sahabat di gua. Yang mana mereka itu bila mereka lari ke gua dalam keadaan ketakutan untuk menyelamatkan iman mereka, maka hasilnya ialah mereka berdoa.
hasil daripada perasaan takut mereka, hasil daripada perasaan terhimpit dan sempitnya mereka, maka mereka berdoa. Dan inilah doa yang dibacakan oleh mereka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ingatkanlah peristiwa ketika serombongan orang-orang muda pergi ke gua. Lalu mereka berdoa. Doanya, lalu mereka berdoa, wahai Tuhan kami, kurniakanlah kami rahmat dari sisimu dan berilah kemudahan-kemudahan serta pimpinan kepada kami untuk keselamatan agama kami. Baik, di sini kita masuk dalam bab doa ini. Sekadar nak mulakan, kaedahnya ialah guru kami, ini guru saya, Ustaz Afandi Ahmad. Bila mana saya bertalaki dengan dia, kalau sampai pada ayat-ayat yang membawa maksud doa macam ini, Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada, maka beliau akan mengangkat tangannya. Dia kalau debat. Jadi dia ni waktu dia mengajar kita tengah talaki, dia yang mendengar bacaan kita kan. Dia tengah semak bacaan kita. Bila dengar ayat gini, sama-sama. Yang baca angkat tangan, yang mendengar pun angkat tangan, yang lain-lain yang dengar pun angkat tangan. Ini adab dia. Ini kaedah kita boleh amalkan. Jadi kalau kita tengah semak murid kita tengah baca, dia baca ayat ni, kita angkat tangan kita. Supaya doa itu sampai pada kita juga. Kita pun jadi orang digolongkan sebagai orang yang berdoa juga. Yang tengah baca pun angkat tangan, yang lain pula yang tengah dengar. Kan, yang pelajar-pelajar lain dengar dia baca pun angkat tangan. Itu keberkatan majlis Al-Quran. Sebab mana yang mengajar dapat pahala, yang diajar dapat pahala, yang lain-lain pun dapat pahala. Itu dia. Baik, itu di situ kita kongsi bab adabnya. Nah, di sini doa ini. Nah, doa ini dilafazkan, dibacakan oleh pemuda-pemuda itu, kan, sebab dia jamak Rabbana atina. Kan, lalu mereka berdoa. Ya. Lalu bila berdoa, maka di sini menunjukkan kepentingan menyandarkan diri kita kepada Allah SWT. Pentingnya menyandarkan diri. Pengajaran pertama kita ialah kepentingan menyandarkan diri kita kepada Allah Ta'ala. Sebab kadang-kadang satu peristiwa berlaku dalam hidup kita, yang mana hikmahnya itu ialah supaya kita kembali kepada Allah. Sebab selama ini kita hidup selalu kita bersandarkan perasaan bahawasanya kita ni boleh buat sebab kita yang buat sendiri. Sebab kitalah yang berjaya, kitalah yang hebat. Kadang-kadang berlaku beberapa keadaan yang mana dengan sebab keadaan tersebut, Allah nak kita baliklah pada aku, seruan kepada kita. Sebab kita kadang-kadang musibah berlaku, apa kita kena baca? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ni milik Allah. Maknanya apa? Jangan cepat rasa kau ni bagus sangat. Kan, yang kau boleh selesaikan sendiri. Serahkan balik. Balikkan kepada Allah. Kembalikan semua urusan kau kepada Allah. Jadi di sini, sandarkan balik kepada Allah. Sebab Allah yang mengatur segalanya. Sebab kalau kita faham, sebab antara sunnah-sunnah sebelum memula baca doa ialah memuji Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sebab apa? Segala puji hanya milik bagi Allah. Kenapa segala puji hanya milik bagi Allah? Sebab segala jalan penyelesaian, segala jalan keluar, segala usaha, segala yang dapat mengangkat doa kita itu hanya tergantung kepada Allah SWT. Sebab kita sering terlepas pandang. Apa yang kita lepas pandang baca doa? Atau apa yang kita terlupa perhatikan baca doa? Perhatikan doa-doa yang kita baca selama ini. Contoh doa ini, Rabbana atina min ladunka rahmah. Apa yang kita perhatikan? Setiap doa, hampir setiap doa yang kita baca, mulanya dengan Rabbana ataupun Allahumma. Kita bila baca doa, fokus kita kan selalu pada hajat kita kan. Itu sebenarnya kesilapan pertama kita. Bila kita fokus pada hajat kita, sungguh-sungguh doa. Jangan fokus pada hajatnya dulu. Sebab fokus pada permulaannya. Permulaannya apa? Allahumma. Ya Allah, ya Tuhan kami. Rabbana, ya Tuhan kami. Itu dia fokus kita. Sebab bila kita berdoa tu, penyerahan sepenuhnya, mutlak. Sebab kalau kita serahkan kalau kita fokus pada hajat kita, kita masih belum buang tau. Kita masih belum bersandar lagi tau. Kita masih bersandarkan pada kita. Kurniakanlah aku, ya Allah. Maknanya kita bersandar pada doa kita, pada usaha kita, pada doa.
Tapi kalau kita mulakan, Ya Allah, Rabbana, Allahumma, kita mulakan dengan itu, maka kita letakkan, Ya Allah engkau lah, aku serahkan semua pada engkau. Jadi jangan terlepas pandang bila kita doa, memang kita ada hajat. Tapi serahkan kepada yang dapat menunaikan hajat kita. Sebab itulah fungsi pertama kita doa. Supaya yang mengangkat hajat itu Allah Ta'ala. Sebab kita tak boleh buat. Kalaulah pemuda itu boleh selamatkan diri mereka sendiri, tak payah pun doa. Tapi kenapa mereka berdoa? Sebab dah tak ada jalan keluar dah. Dan mereka tahu dah Allah saja boleh selamatkan mereka. Maka kalau doa tu, Rabbana, Allahumma. Yang mula tu kita berikan perhatian. Yang mula tu kita berikan perhatian. Sebab sering kita terlepas pandang. Jadi dengan kita baca doa gitu, maka kita pun menjadi rendah diri. Ingat, doa itu, bila kita saat kita berdoa, ada dua perkara sedang berlaku. Yang kena berlaku, iaitu perasaan perhambaan. Kita kena rasa bahawa waktu itu kitalah hamba yang paling lemah. Bila berdoa, kena ada dua perasaan. Pertama, kena ada perasaan lemah. Ya Allah, kan aku ni lemah. Aku minta pada engkau lah, dah tak ada jalan lagi dah. Kan Rabbana. Kan. Kemudian kalau kita berdoa lagi, kan kalau kita sambung, bila kita berdoa perasaan kedua apa? Yang bahawasanya kita ni lemah dan yang dapat menyelesaikan, menunaikan, mengabulkan, memberi adalah yang maha berkuasa. So, dua perkara ni kena berlaku dalam doa kita. Setiap kita berdoa, kena mula dengan perasaan lemah. Jangan berasa doa dengan entitlement. Sebab saya tak suka sangat orang-orang yang pakar-pakar ni. Kalau kau doa, kalau doa minta jodoh, describe isteri kau. Nak isteri gini, gini. Ini tak ada adab dengan dalam doanya. Describe isteri macam mana. Nak gini, maknanya apa? Itu kau tengah mengajar. Seolah-olah kau mengajar dan memerintah Allah. Macam mana kau nak Allah tunaikan. Tak boleh. Sebab bila kita berdoa, kita kena berdoa dengan keadaan bahawasanya, Ya Allah, aku tak ada apa-apa lah. Engkau lah yang boleh selesaikan. Engkau lah yang boleh tunaikan. Serah kepada Allah. Gitu. Kena ada perasaan, kita ni hamba yang lemah dan Allah tu yang berkuasa. Bayangkanlah kita ni, kalau kita ni datang minta kerja, kan kalau kita datang minta kerja, kita yang bilang pada bos, yang patut tentukan kita dapat kerja siapa? Majikan. Yang interview kita, dia yang tengah dapat kerja kita. Kita datang kerja dah demand macam-macam. Ni datang kerja, ni saya nak ini. Kalau tempat kerja saya nak ini. Belum dapat, dah minta ini, aku nak ini. Rasa-rasa dapat? Tak. Yang datang ni, saya dengan rendah hati, saya berharaplah dapat. Yalah, Alhamdulillah saya ni kemampuan saya gini. Dan sebagainya, saya boleh menyumbang gini. Kan nada kita, keadaan diri kita tu lemah. Kan, dan mengakui bahawasanya kuasa memilih kita bekerja tu ialah pada orang yang mengambil kita bekerja. Tu contoh. Ya, itu pertama pengajaran kita yang pertama. Kedua, kalau kita dah ada perasaan itu, baru tahu rahmah. Kan sini, Rabbana atina min ladunka rahmah. Nah, rahmah itu apa? Bila kita kata kita meminta rahmat. Kenapa? Sebab seringkali bila kita berdoa tu dalam suasana ada hajat. Dan hajat itu hasil sebab kita apa? Terhimpit. Maknanya kita tak ada, kita nak jalan keluar. Kita nak sesuatu yang mana kita tak dapat menghadirkannya. Tak dapat menunaikannya. Tak dapat mendatangkannya. Sebagai contoh pemuda-pemuda ini. Dia nak jalan keluar. Dia nak selamat. Tapi dia tak dapat. Nah, maka apa? Dia minta. Maka bila kita minta rahmat, kita minta apa? Kita minta supaya rahmat, kenapa? Kerana rahmat itu luas. Ya, supaya kita tahu rahmat Allah itu luas. Jadi pertama bila kita minta rahmat ialah kerana kita tahu rahmat Allah itu luas. Maka kalau rahmat Allah itu luas, apa-apa kita kena terima hakikat juga bahawasanya apa-apa yang datang natijah daripada doa tersebut adalah bukti keluasan Allah. Ini paling penting. Kita minta pada Allah SWT sebab kita yakin. Kita minta rahmat Allah supaya apa? Sebab kita tahu rahmat Allah tu sifatnya luas. Sepitan dan sebagainya dengan kitanya doa tu kan. Tapi juga mengajar kita bila kita minta rahmat Allah, kena faham natijah, hasil pengkabulan itu adalah luas juga. Walaupun kita nampak tak luas. Contoh, kita minta sihat, hari-hari minta sihat. Sebab apa? Sebab pada kita sihat itulah maksud luas. Sihat itulah adalah petanda rahmat. Tapi rahmat Allah tu luas sangat, sampaikan kalau kita sakit pun boleh jadi sebab untuk kita dikatakan mendapat rahmat Allah.
Faham rahmat tu, maknanya faham kita tentang rahmat tu kena luas. Saya minta sihat ustaz, tiba-tiba dapat sakit. Kadang-kadang dapat sakit tu kenapa? Sebab kalau kau sihat, nanti kau terus nak bekerja. Nanti bila kau dah sihat, terus nak menerpa buat itu ni, buat ini. Datangkanlah sakit sikit. Dengan sebab sakit itulah kau 3, 4, 5 hari itu terlantar kat rumah tu, itulah waktu rehat engkau. Itu rahmat. Kita minta kaya. Tak naik-naik kaya. Sebab apa? Engkau ni belum kaya dah macam-macam dah. Dah sombong, dah mengada-ngada macam-macam. Nah, dah tak pandai nak jimat. Kalau jadi kaya, habis duit kau dibazirkan. Allah lebih tahu. Jadi kena faham. Bila kita minta pada Allah Taala rahmat di sisinya, maka di situ juga termasuk dalam rahmat itu penerimaan kita. Kita minta pada Allah Taala kemampuan untuk menghargai bahawasanya rahmat Allah itu bila mana datang pada kita, tak semestinya dengan apa yang kita nak. Tak mestinya sama. Sebab doa ni kedatangan penyerahan. When you are making a doa, it is like you serah tau. You berserah. You tengah berserah. Tak boleh doa tu dalam keadaan kita berkuasa. Tak. Doa tu dalam keadaan berserah. Kita boleh ada hajat kita. Tak ada masalah. Jadi buat kita ajaibnya ayat doa ini. Pemuda dekat gua tu, dia tak minta pun lepas doa tu ditidurkan. Tengok Allah jalan keluar. Jalan keluar mereka serah. Ya Allah terpulang. Nak kasi macam mana? Kan? Yang penting kami minta pada kau, ya Allah rahmat daripada-Mu ya Allah. Kan? Lepas tu mereka serahkan. Terpulang. Mereka ke gua, mereka doa. Tak ada daripada satu mereka yang pernah menyangka yang penyelesaiannya di sisi Allah ialah mereka ditidurkan. Sebab tak ada yang minta. Jadi bersiap sedialah kita bila berdoa, bahawanya penyelesaiannya ialah luar daripada nalar pemikiran kita. Luar daripada hajat kita yang asal. Allah kasih sebab apa? Allah beri kita apa yang kita perlu. Tak semestinya apa yang kita perlu itu apa yang kita mahu pada waktu itu. Ingat pengetahuan Allah tu melampaui masa, melampaui keadaan diri kita ni. Kita bila doa ni kita nampak kita je, nampak nak sihat aja. Sekarang tengah sakit minta sihat. Tapi Allah bila beri kepada kita tu, Allah tahu keadaan kita akan datang. Keadaan kita sekarang dan akan datang. Jadi bila Allah kasih, selalu kena faham bahawasanya apa-apa yang datang pada kita tu datang dengan bijaksananya Allah. Apa juga keadaan kita sekarang. Sebab kalau kita dalam hidup kita ni bila datang ujian, bila datang keadaan itu, kita minta pertama sekali apa? Ya Allah jadikanlah aku orang yang boleh menerima. Yang boleh menerima. Itu menerima itu termasuk redha. Saya pernah bincangkan, redha tu ada sifat tertinggi seorang hamba. Sebab dia menerima. Sebab Nabi SAW bila mana kena campak batu dekat Taif, bila Nabi berdakwah kepada orang Taif, dibaling dengan batu, apa Nabi kata? Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Ya Allah, aku mengadu kepada kamu, ya Allah, akan lemahnya diriku. Wa qilata hilati, akan lemahnya perancanganku. Wa hawani 'alan nas, dan betapa lemahnya perancanganku di hadapan manusia, lemahnya diriku di hadapan manusia. Itu doanya Nabi. Berserah. Jadi doa ni jangan pernah datang dengan rasa self-entitlement. Apa self-entitlement? Kan bahasa kalau doa ni mesti nak kena dapat macam mana aku minta. Tak. Kan tak. Kan ustazah korang, dia waktu dia anak dara dahulu, dia doa nak suami yang Korea. Kan nak suami yang handsome, yang Cina. Ni cerita benar, kisah benar. Tak bohong bulan Syakban ni. Minta yang Korea. Kau rasa-rasa dapat ni muka Korea tak depan ni? Korea Utara. Faham tak? Kita Korea dapat Hindustan. Faham tak? Jadi minta tak dapat itu. Allah bagi, Allah lebih tahu. Ni yang ngada-ngada sangat. Kan minta bukan buku macam-macam dapat yang macam gini. Jadi ya doa ni serahkan rahmat Allah. Okey, jadi faham. Kemudian waktu sambung apa? Dan berilah kemudahan. Kemudahan. Okey. Masa kemudahan ni apa? Kita dah faham. Tadi kalau rahmat tu kena luas kan. Boleh jadi macam-macam kan yang Allah berikan kepada kita. Maka kemudahan dua. Pertama ialah kemudahan daripada kesulitan. Maknanya doa orang pemuda di gua tu kemudahan. Maksudnya apa? Tak susahlah kami untuk ibadah pada Engkau ya Allah. Tak susahlah kami untuk memuja Engkau ya Allah. Tak kenalah tangkap, tak kenalah apa. Itu kemudahan. Itu pertama masuk kemudahan. Maksud kemudahan yang kedua ialah apa? Kemudahan untuk menerima apa yang engkau tetapkan lepas ni. Antara dua ni mana level tinggi? Level nombor 2 tu tadi. Yang pertama kita minta senang, ya Allah senangkanlah apa kita minta ni tak kena tangkap, tak kena gini kan.
Tapi yang nombor dua tu yang lebih hebat. Apa? Apa-apa yang kau tetap kepada aku, ya Allah, berikan aku kemudahan untuk menerima apa yang kau dah tetapkan. Lepas ni apa nak jadi, terima. Jadi orang kalau ada sifat redha ni, dia akan jadi orang yang berstatus wali. Saya pernah bincangkan. Orang kalau dia redha, dia terima, dia jadi wali. Sebab apa? Allah sifatkan wali dalam Al-Quran apa? Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ala inna. Ketahuilah bahawasanya sesungguhnya para wali Allah, para kasih Allah, la khaufun alaihim. Tiada rasa takut atas diri mereka, wala hum yahzanun, dan tak ada duka cita atas diri mereka. Positif selalu. Sebab Nabi SAW itu, dia itu positif selalu. Nabi ni pada hampir setiap masa kehidupannya ada ujian. Hatta bila bahagia pun ada uji. Bila perang Badar, peperangan terbesar Islam, paling penting Islam, menang besar. Tengah gembira, dapat tahu anaknya, kan, anak perempuannya meninggal. Waktu balik perang, dapat tahu anaknya meninggal. Begitu Nabi. Bila dalam keadaan senang pun ada susahnya. Begitulah Nabi SAW. Jadi kita ni berterima. Maknanya apa? Nabi SAW. Gitu pun Nabi ni bawa banyak bebanan dalam hidup baginda. Kan? Ujian datang dengan ada urusan keluarga nak diuruskan. Ada urusan masyarakat. Banyak dalam pemikiran Nabi. Banyak dalam jiwa Nabi yang memberatkan diri baginda. Tapi gitu pun baginda, sifat baginda, bila jumpa dengan orang, ceria. Rasulullah ni bukan sifatnya cemberut. Bahasa Indonesia kan cemberut, maknanya muka masam aja. Orang beriman, muka dia selalu positif. Muka dia bukan, kita nampak orang kata makin kuat ibadah, mukanya masam aja. Kan? Makin pakainya pakaian sunnah Nabi, tapi mukanya tak berapa sunnah. Kan? Tak. Dia kena muka dia tu senang. Senang kan, bangun pukul 5 pagi, hari Ahad kena bangun, kena sampaikan kuliah, kena kongsi. Patutnya muka boring, stres. Kan nak tidur aku waktu subuh dah lambat, untung pukul 6 bangun, dah pukul 5 kena melayan makcik-makcik ni. Cerialah juga nak jadi wali ya tak? Kan? Jadi kena ceria. Terima. Jadi kemudahan tu untuk menerima. Apa-apa yang itu kita minta kekuatan untuk banyakkan zikir, banyak macam sebab apa? Nak terima ni, apa yang Allah tetapkan. Kalau terimanya baik, baik. Kalau terimanya yang selain kita nak, sebab dalam Quran disebutkan dalam surah Baqarah, asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum. Kan? Asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu syai'an fahuwa syarrul lakum. Innallaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mungkin engkau benci sesuatu perkara itu, sedangkan ia baik untuk diri engkau. Dan mungkin juga engkau suka sesuatu benda itu, tapi ia tak baik untuk diri engkau. Innallaha ya'lamu. Demi sesungguhnya Allah itu Maha mengetahui, wa antum la ta'lamun, dan kau tak tahu benda pun. Kau tak tahu apa-apa pun. Allah lagi tak tahu. Jadi minta senang untuk kita faham. Kemudian pengajaran seterusnya, kan di sini katakan wahai lana min amrina rasyada. Kan? Rasyada tu maknanya apa? Apa pun kita minta apa maksud petunjuk? Sebab petunjuk. Petunjuk apa? Apa pun hasil doa tersebut. Okey, doa ni, hasil doa tersebut, kan, tidak sampai memesongkan hati kita. Itu maksud petunjuk. Kita doa, nanti ada hasilnya. Kan? Apa pun natijah doa kita. Kita minta, contoh, kita minta dapat sihat, dapat sakit. Kita minta ahli keluarga kita sihat, dia sakit. Kita minta keluarga kita sihat, dia pula Allah ambil dia kembali kepada Allah. Allah matikan dia. Kita minta itu, natijahnya dapat yang kita tak harapkan. Kan? Maka kita mengharapkan bila Allah uji kita macam gitu, jangan sampai terpesong. Jangan sampai terpesong. Maknanya apa? Ya Allah, aku minta gini dapat gini pula. Apalah Allah ni. Tak boleh. Minta petunjuk supaya apa? Walau kita doa tu tak terpesong hati kita. Begitu juga sebaliknya. Kita minta jadi orang yang dapat, contohlah kita minta, ya Allah, murahkanlah rezeki aku. Kan, minta relax je, minta murah rezeki. Besok datang kerja naik pangkat jadi supervisor. Besok jadi director. Tak macam mana entah. Kan apa mimpi kita punya ketua, aku nak naikkan pangkat kau hari ni. Gaji kau 2 kali ganda. Bonus 2 kali ganda. Datang kerja gitu. Ada dalam kelas ni dah amin pula. Kan? Datang dapat kerja. Masuk office hari Senin, masuk dengan muka kita cemberut gitu. Naik pangkat.
Kita doa, dalam doa kita minta hidayah petunjuk. Kenapa? Kita minta, ya Allah, dapat pula doa ni yang sebaliknya pula. Tinggi pula dapat daripada yang asalnya. Allah jaga hati kita. Berikan petunjuk sepanjang dapat doa tersebut. Jangan sampai terlari. Sebab di akhirnya, doa kita ni untuk apa? Doa kita ni ibadah. Doa itu adalah ibadah. Dan fungsi ibadah adalah untuk dekat pada Allah SWT. Jangan sampai dah dapat hasilnya nanti, hati kita tak terpimpin, nanti dapat hasilnya makin jauh daripada Allah SWT. Maka menyalahi fungsi doa. Jadi nak tahu doa tu baik, kita doa tu kan hasilnya tu baik untuk kita tidak. Tengoklah cara kita menanggapi pengkabulannya. Doa tu pasti kabul. Macam mana perangai kita lepas tu? Bila Allah kabulkan doa kita. Kemudian di sini disentuhkan tentang pimpinan kedua kami untuk keselamatan agama kami. Di akhirnya, dan saya nak sebagai penutup, di akhirnya kita dalam doa ni, natijah doa kita semua menjurus kepada satu perkara. Keselamatan dalam urusan agama kita. Kita nak di akhir doa kita, kenapa baca Rabbana atina fid dunya hasanah? Kenapa Rabbana zalamna anfusana? Kenapa doa-doa Rabbana, kenapa? Akhirnya kita minta ni sebab apa? Nak keselamatan agama kami. Apa maksud keselamatan agama kami? Dipelihara iman kita. Di akhirnya doa kita ni semua, sebaik-baik doa adalah untuk menjurus kepada keselamatan iman kita. Macam mana kita nak faham doa gini? Jadi doa Quran senang Ustaz. Doa, contoh saya doa pergi kerja, boleh tak saya doa saya nak naik pangkat? Boleh. Boleh. Tak ada masalah. Ni nak A-level result nak keluar Jumaat ni. Doa markah kita markah baik. Boleh. Apa kaitan dengan memelihara iman kita, memelihara agama kita? Ya Allah, aku memohon untuk dinaikkan, minta kepada Kau agar aku mendapat kenaikan pada pangkatku. Yang mana kenaikan pangkat itu tidak menjejas, tidak merosakkan imanku. Bahkan memeliharanya. Itu doanya. Ya Allah, aku mohon dapat keputusan yang cemerlang untuk pemeriksaanku. Jangan spesify. Untuk history, ya Allah, aku nak dapat A. Untuk ini, aku nak dapat B. Jangan gitu. Ya Allah, dapat kecemerlangan dalam pemeriksaanku. Yang mana dengan kecemerlangan itu, menjadikan aku hamba yang lebih dekat kepadamu. Yang mana dengan dapat keputusan itu, aku menjadi lebih kuat imanku kepadamu. Itu. Sentiasa balikkan. Dan ini menjadi juga hidup kita macam itu juga. Dalam hidup kita ni, jadilah orang yang setiap apa yang kita buat tu, balikkan pada Allah SWT. Sebagaimana di permulaan ayat kita saya bincangkan, Rabbana. Jadikan Allah tu fokus kita selalu. Doalah apa kita nak doa pun. Kan, hajat kita apa kita hajat pun. Tapi balikkan doa dan hajat dan segala perbuatan kita. Sebab di dalam ayat ni ada, min amrina. Kan, segala urusan kita kepada Allah. Kan, kepada Allah SWT. Biar Allah yang tentukan. Sebab kita tengok saudara mara kita yang berada di Gaza, bila dia kena apa pun, kena macam mana pun, apa zikir dia? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup bagi kami Allah. Cukup bagi kami Allah yang menentukan, yang membuka jalan, yang menyelesaikan. Dia tahu natijahnya nanti Allah. Allah lagi tahu apa yang terbaik untuk diri mereka. Baik. Jadi alhamdulillah, inilah kesudahan daripada surah 10 ayat ke-10 suratul Kahfi. Ada soalan tak? Jadi untuk minggu depan apa pula Ustaz minggu depan? Minggu depan, kebetulan minggu depan tu 15 Syakban, kita akan, saya lupa pula, bila kita mula baca ni, tak beritahu pula fadilat. Kenapa Ustazah suruh kita hafaz 10 pertama? Kan, nanti ada hafaz 10 terakhir tak? Pembimbing. Ada hafaz 10 terakhir tak? Kenapa kena hafaz 10 awal, 10 akhir? Adakah kerana lagu Jamal Abdillah kekasih awal dan akhir? Bukan. Kan? Kenapa awal dan akhir? Nanti minggu depan insya-Allah panjang umur, sihat walafiat, saya akan huraikan kenapa surah Kahfi ni Nabi suruh hafalkan, Nabi suruh bacakan fadilat suratul Kahfi. Jadi kita tahu kita buat kenapa. Patutnya itu yang kita bilang mula-mula kita baca bab tu dulu. Fadilat kelebihan suratul Kahfi. Membaca dan menghafalnya, tapi tak apa. Nanti pada minggu depan kan kita akan ketahui kenapa kita ada kelebihan pada suratul Kahfi. Itu saja untuk hari ini. Wassallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih semua. Terima kasih Ustaz.
Terima kasih, Sama-sama. Ustaz. Terima kasih, Sama. Ustaz. Terima kasih, Terima Ustaz. kasih, Ustaz. Sama-sama. Sama-sama. Ustaz. شيء